أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوعدها كاذبة خافضة رافية إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا وكانت أبابا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون في أكواب وأباريق وكأس من معين لا يشتون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور إن كأمثال لؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيه ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين وأصحاب اليمين في جدر ممدود وظل ممدود ودل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرث مرفوع إنا صنعهن إنساء وجعلهن بقر غربا ربا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال وأصحاب الشمال في سموم وحميم ودل يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مرفين وكانوا يسيرون على الكنسلة وكانوا يقولون إذا بدنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم يحطون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم ومالئون من البطون فشاربون إليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم ولولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أنتم تخلقونه ونحن الخالقون نحن قدرنا بينكم الموت ونحن مسبوقين ألا نبدل أمثالكم وننسيكم فيما لا تعلمون ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون أفرأيتم ما ترثون أنتم تزرعونه ونحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فأنتم تفكرون إن رم فنحن محرومون أفرأيتم البلد أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء لجعلناه جاجا ولولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلنا تذكرة وعدا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد خلقي ومداد كلماتي يا حنان يا منان يا فتى يا رزاق يا غني يا مني يا وهاب اللهم وفقني بحلالك عن حرامك واهدنا في فضلك من سواك سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد خلقي ومداد كلماتي يا حنان يا منان يا فتى يا رزاق يا غني يا مني يا وهاب اللهم وفقني بحلالك عن حرامك واهدنا بفضلك من سواك سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد خلقي ومداد كلماتي يا حنان يا منان يا فتى يا رزاق يا غني يا مني يا وهاب
اللهم فكري بحلالك عن حرامك وأدنا بفضلك من سواك سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم عدد القيمة بدد كلماتي يا حنان يا منان يا فتى يا رزاق يا غني يا مني يا وهاب اللهم فكري بحلالك عن حرامك وأدنا بفضلك من سواك سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد القيمة مدد كلماتي يا حنان يا منان يا فتى يا رزاق يا غني يا مني يا وهاب اللهم فكني بحلالك عن حرامك وأدنا بفضلك من سواك سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد القيمة مدد كلماتي يا حنان يا منان يا فتى يا رزاق يا غني يا مني يا وهاب اللهم فكني بحلالك عن حرامك وأدنا بفضلك من سواك سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد القيمة مدد كلماتي يا حنان يا منان يا فتى يا رزاق يا غني يا مني يا وهاب اللهم فكني بحلالك عن حرامك وأدنا بفضلك من سواك فلا قسم بمواقع النجوم إنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين فبهذا الحديث أنتم مدينون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون من أن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون ولولا إن كنتم غير مدين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فالسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين ونزل من حميم وتسلية الجحيم إن هذا لوحق اليقين وسبح باسم ربك العظيم سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي سبحان الله والحمد سبحان الله وبحمده عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي. Makna surat Al-Baqiyah ayat 1. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kejadian-kejadian besar pada hari kiamat. Pada hari kiamat manusia tergolong menjadi 3 golongan. Apabila terjadi hari kiamat, terjadinya tidak dapat didustakan atau disangka. Kejadian itu merendahkan satu golongan dan meninggalkan dalam kurung golongan yang lain. Apabila bumi diguncangkan sedahsyat-dahsyatnya dan gunung-gunung dihancurkan sehancur-hancurnya, maka jadilah ia debu yang berterbangan. Dan kamu menjadi 3 golongan, golongan kanan, golongan kiri, dan golongan yang paling dahulu beriman, yaitu golongan kanan. Alangkah mulianya golongan kanan itu. Dan golongan kiri, alangkah sengsaranya golongan kiri itu. Dan orang yang paling dulu beriman, merekalah yang paling dahulu masuk surga. Balasan kepada orang yang dahulu beriman, mereka itulah yang dekat dengan Allah, berada dalam surga kenikmatan
segolongan besar dan orang-orang yang terdahulu, dan segolongan kecil dari orang-orang yang kemudian. Mereka berada di atas dipan-dipan yang bertahtakan emas dan permata. Mereka bersandar di atasnya berhadap-hadapan. Tetapi mereka mendengar ucapan salam balasan kepada golongan kanan, dan golongan kanan alangkah mulianya golongan kanan itu. Mereka di antara bidara yang tidak berduri dan pohon pisang yang bersusun-susun buahnya, dan naungan berbentang luas, dan air yang mengalir terus-menerus, dan buah-buahan yang banyak yang tidak berhenti berbuah dan tidak terlalang mengambilnya, dan kasur-kasur yang tebal lagi empuk. Kami menciptakan bidara-bidara itu secara langsung, dan lalu kejadian mereka perawan-perawan yang penuh dengan cinta dan sebaya umurnya untuk golongan kanan, segolongan besar dari orang yang terdahulu, dan segolongan besar pula dari orang yang kemudian. Azab atas golongan kiri dan tempelak untuk mereka, dan golongan kiri alangkah sengsaranya dengan golongan kiri itu. Mereka dalam siksaan angin yang panas, sangat panas, dan air yang mendidih, dan naungan asap yang hitam, tidak sejuk, tidak menyenangkan. Sesungguhnya mereka itu dahulu hidup-hidup bermewah-mewah, dan mereka terus mengerjakan dosa yang besar. Dan mereka berkata, apabila kami sudah mati menjadi tanah dan tulang belulang, apakah kami benar-benar dibangkitkan kembali? Apakah nenek moyang dari kami yang terdahulu dibangkitkan pula? Katakanlah, ya, sesungguhnya orang yang terdahulu yang kemudian pasti semakan timbul pada waktu tertentu pada hari yang sudah dimaklumi. Mereka dikelilingi oleh anak yang tetap muda dengan beberapa gelas dan cerek dan sloki piala berisi minuman yang diambil dari air yang mengalir. Mereka tidak pening karenanya, tidak pula mabuk, dan buah-buahan yang mereka pilih apapun, dan daging burung apapun yang mereka inginkan. Dan ada bidadari yang bermata indah laksana mutiara yang tersimpan baik sebagai alasan batas apa yang mereka kerjakan. Di sana mereka tidak mendengar ucapan yang sia-sia maupun menimbulkan dosa. Kemudian sesungguhnya kamu, wahai orang yang sesat, lagi mendustakan, pasti akan memohon pohon zakum, maka akan penuh perutmu dengannya. Setelah itu kamu minum air yang sangat panas, maka kamu minum seperti onta yang sangat haus ketika waktu minum. Itulah hidangan untuk mereka pada hari pembalasan. Kami telah menciptakan kamu, mengapa kamu tidak membenarkan hari berbangkit? Maka adakah kamu perhatikan tentang benih manusia yang kamu pancarkan? Kamukah yang menciptakan atau kamikah penciptanya? Kami menentukan kematian masing-masing kamu, dan kami tidak lemah untuk menggantikan kamu dengan orang-orang yang seperti kamu di dunia, dan membangkitkan kamu di kelak di akhirat dalam keadaan yang tidak kamu ketahui. Dan sungguh kamu telah tahu penciptaan yang pertama. Mengapa kamu tidak mengambil pelajaran? Pernahkah kamu perhatikan benih yang kamu tanam? Kamukah yang menumbuhkan atau kamikah yang menumbuhkan? Sekiranya kami kehendaki, niscaya kami hancurkan sampai lumat, maka kamu akan heran tercengang sambil berkata, sungguh kami benar-benar menderita kerugian, bahkan tidak mendapat hasil apapun. Pernahkah kamu memperhatikan air yang kamu minum? Kamukah yang menurunkannya dari awan, ataukah kami yang menurunkan? Sekiranya kami menghendaki, niscaya kami akan menjadikannya asin. Mengapa kamu tidak bersyukur? Maka pernahkah kamu memperhatikan tentang api yang kamu nyalakan dengan kayu? Kamukah yang menumbuhkan kayu itu, atau kami yang menumbuhkan? Kami menjadikannya api itu untuk peringatan dan bahan berguna bagi musafir. Maka bertasbihlah dengan menyebut nama Tuhan yang besar. Sumpah Allah tentang kemuliaan Al-Quran. Lalu aku bersumpah dengan tempat beredarnya bintang-bintang, dan sesungguhnya itu benar-benar sumpah
yang besar sekiranya kamu mengetahui. Dan kamu ketika itu melihat dan kami lebih dekat kepadanya daripada kamu, kamu tetap tidak melihat. Mengapa jika kamu memang tidak dikuasai oleh Allah, kamu tidak memberi nyawa itu jika kamu orang yang benar? Jika dia orang yang mati, itu termasuk yang didekatkan kepada Allah, maka dia memperoleh ketentraman dan rezeki yang surga yang penuh kenikmatan. Dan adapun jika termasuk golongan kanan, maka salam bagimu wahai dari golongan kanan, sambut malaikat. Dan apapun jika termasuk golongan yang mendustakan dan sesat, maka disambut siraman air yang mendidih dan dibakar dalam neraka. Sungguh inilah keyakinan yang benar, maka bertasbihlah kamu dengan menyebut nama Tuhanmu yang besar. Shadaqallah. Terima kasih. Assalamualaikum. Jangan lupa follow teman-teman.